Mayat pelajar Universiti Teknologi Mara UiTM Tengku Muhammad Afiq Tengku Muhazzan 20 tahun yang lemas di Pantai Pandak Cendring Kuala Terengganu dijumpai jam 6.25 petang tadi. Mayat ditemui terapung kira-kira 1.5 km dari lokasi mangsa dilaporkan lemas semalam. Mayat kemudiannya dibawa oleh pasukan bomba dan ke jeti Lembaga Kemajuan Ikan LKIM Cendring sebelum diserahkan kepada pihak polis untuk dibawa ke Hospital Sultanah Nur Zahirah bagi proses bedah siasat. Mayat telah dikenal pasti oleh keluarga. Dalam kejadian 6 petang semalam, kegembiraan sekumpulan 15 penuntut UiTM Cendring yang mani-manda bertukar tragedi apabila dua daripada mereka lemas. Selain mayat Tengku Muhammad Afiq yang ditemui petang tadi, mayat mangsa pertama Muhammad Nur Hishamuddin Nur Saidi, 21 tahun, ditemui jam 9.50 malam tadi.